Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Okey, syukur kepada Allah Subhanahu taala kerana dengan limpah kurnia-Nya dan iradat serta kudratnya kita dapat bersama-sama di dalam majlis taklim bersama Syekh Abdullah Muhammad Abdullah Muhammad Amir. InsyaAllah pada hari ini kita akan membincangkan berkenaan dengan hadis 40, hadis Arba'in Imam An-Nawawi yang akan disambung pada tajuk An-Niyah. Betul ke Syekh? Ya, An-Niyah. sama, dia sama. InsyaAllah boleh mulakan. Baik. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala ali wa sahbi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Taala, hadirin hadirat di atas talian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kita akan membaca, kita akan sambung membaca kitab 40 hadis Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Bermula daripada hadis yang pertama. Baik, tanpa kita melengahkan masa, kita sambung bacaan kitab ini. Wa bi sanadil muttasil minna ila al-muallif al-Imam An-Nawawi ila al-muallif al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala ila an qala rahimahullah an amiril mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه Rawahu Imam Al-Muhaddithin Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughira bin Bardizbah Al-Bukhari wa Abu Al-Husayn Muslim bin Al-Hajjaj bin Muslim Al-Qushayri Al-Naisaburi radhiyallahu anhuma fi sahihayhima alladhaini huma asahu al-kutub al-musannafa. Daripada Sayyidina Amirul Mu'minin Abu Hafs Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya amalan-amalan, iaitu syariat atau agama, amalan-amalan syariat atau amalan dalam agama itu hanyalah dikira atau diterima dengan berasaskan niat. Dan sesungguhnya bagi setiap individu itu hanyalah apa yang telah dia niatkan. Sesungguhnya bagi setiap individu itu hanyalah apa yang telah dia niatkan. Barang siapa berhijrah kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya, maka hijrahnya itu adalah kepada Allah dan Rasulnya, iaitu diterima olehnya. Diterima hijrah oleh Allah Ta'ala. Dan barang siapa yang hijrahnya itu adalah kerana dunia yang akan dimilikinya atau wanita yang akan dikahwininya, maka hijrahnya itu adalah kepada apa yang telah dia niatkan, itu hijrah kerananya. Dua imam para ahli hadis dalam meriwayatkan hadis ini, iaitu al-Imam Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah al-Bukhari yang wafat pada tahun 296 Hijrah dan al-Imam Abu Hussein Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi yang wafat pada tahun 261 Hijrah. Semoga Allah meridai mereka berdua. Mereka berdua telah meriwayatkan hadis ini dalam kitab, dalam kedua-dua kitab sahih mereka yang merupakan kitab yang paling sahih pernah dikarang oleh para ulama Islam. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu.
Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu orang yang mula-mula memakai gelaran Amirul Mukminin. Gelaran Amirul Mukminin daripada kalangan para khalifah ini ialah mula-mula dipakai oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu tak pakai. Lepas tu zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, beliau telah digelar, dipanggil oleh orang Amirul Mukminin, dan ini berterusan sampailah zaman pemerintahan Sayyidina dan zaman pemerintahan Bani Umayyah dan kemudian Bani Abbasiyah. Abu Hafs ni ialah kunyah beliau, Abu Hafs. Dan kunyah ini diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada beliau. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ni beliau daripada Bani Adi. Beliau inilah daripada Bani Adi. Umar bin Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Rabah bin Rayah. Bin Rayah bin Qurt bin Razah bin Adi. Bani Adi bin Ka'ab bin Lu'ay. Dia sampai nasab dari Nabi sallallahu alaihi wasallam Bani Adi bin Ka'ab bin Lu'ay. Nasab beliau bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada Bani Ka'ab bin Lu'ay. Padahal nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abana bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay. Bin Murrah Nabi daripada Bani Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay. Dan beliau daripada Bani Adi bin Ka'ab bin Lu'ay. Dan kemudian mereka ini Quraisy kerana daripada keturunan Fihir bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir. Fihir ialah maksudnya antara moyang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia adalah Quraisy. Jadi beliau ialah daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam orang Mekah juga Quraisy. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ini beliau masuk Islam tahun ke-6 kenabian. Tahun ke-6 kenabian maknanya lepas Nabi sallallahu alaihi wasallam menjalankan dakwah selama 6 tahun. Dan selepas itu, selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, beliau menjadi khalifah selama 10 tahun. Dan kemudian beliau meninggal dunia syahid ditikam, dibunuh oleh Abu Lu'lu' al-Majusi pada tahun 23 Hijrah selepas 10 tahun menjadi khalifah. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu meriwayatkan 539 hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau riwayatkan 539 hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jumlah tu agak banyak, tidak terlalu banyak tapi kita kata agak banyaklah, 539 hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau adalah antara kalangan umat ini yang mulham. Mulham maksudnya diberi ilham oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam ada beritahu bahawa dalam umatku ada orang yang dipanggil mulham. Mulham ni orang yang Allah bagi ilham. Dan salah seorang daripada dia adalah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Imam Suyuti rahimahullah ta'ala dalam tarikh al-Khulafa beritahu bahawa 20 ayat Quran turun kerana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Manakala cadangan atau pandangan beliau, 20 ayat Quran turun kerana beliau. Maksudnya betul mulianya beliau di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dan antara kemuliaan beliau yang tiada tolok bandingnya, selepas kewafatan Rasulullah SAW, beliau selepas beliau meninggal dunia, beliau dikebumikan, jasadnya disemadikan di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain daripada Sayyidina Abu Bakar bin Khattab radhiyallahu Sayyidina Abu Bakar bin Sayyidina Abu Bakar bin Abi Quhafah radhiyallahu taala anhu. Okay, baik. Hadis ni beliau riwayatkan. Oleh kerana kita nak ringkaskan masa, saya pun tidak nak berbicara berkenaan dengan sanad hadis, tapi dalam hadis ni beliau berkata bahawa aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya amalan-amalan iaitu syariat agama ataupun amalan dalam agama lah. Amalan dalam agama itu hanyalah berasaskan berniat. Kalau kita tengok innamal a'malu binniat. Hanya sebenarnya amalan-amalan agama itu binniat. Digunakan silah ba. Hanya sebenarnya amalan agama binniat maknanya mengikut kepada niat. Amalan agama itu berasaskan pada niat. Maksudnya apa? Amalan agama akan jadi makbul kalau dengan ada niat. Jadi niat ialah membezakan di antara adat dan juga ibadat. Satu orang yang bila melakukan satu perbuatan, kalau dia berniat, maka itu akan bezakan adakah amalannya itu, perbuatannya itu dikira sebagai adat atau ibadat. Sebagai contohnya, satu orang mandi tiap-tiap hari orang buat. Satu orang mandi, contohnya hari ini hari Jumaat dia mandi. Kalau dia mandi nak pergi sembahyang Jumaat tapi tak niat apa-apa, jadi mandi kosong. Tapi kalau dia mandi niatkan mandi Jumaat, maka nak pergi solat Jumaat lah, mandi untuk nak pergi solat Jumaat,
maka mandi itu dikira dapat pahala dan dikira sebagai ibadah. Jadi amalan dalam agama untuk menjadikannya sah, maksudnya amalan di sini amalan dalam agama. Amalan yang dalam agama, yang ditentukan sebagai amalan agama, untuk menjadikannya sah, maka bergantung kepada niat. Dan kemudian kita tengok, Nabi SAW susuli dengan, satu Nabi beritahu, innamal amalu bin niat. Itu pertama. Kemudian, wa innama likullim ri'im manawa. Dan hanya setiap orang itu akan dapat likullim ri'im lam lil istihqaq. Lam tu lil istihqaq, maksudnya dapat. Hanya sahaja likullim ri'im, berhak bagi setiap orang itu. Maksudnya setiap orang itu akan dapat manawa, apa yang dia niatkan. Ini ialah berkenaan dengan tawaf, pahala. Berkenaan dengan tak tawaf. Satu orang, bila dia untuk jadi sah tak sah ibadat dia dengan niat. Kemudian, bila dia berniat pula, bila dia berniat, maka dengan niat itu, dia dapat pahala. Dan kalaulah dia dalam satu amalan, contoh kata dalam satu amalan, dia meniatkan niat lain yang baik, maka sebanyak mana niat yang baik yang dia lakukan itu, maka dia akan dapat pahala. Akan itu dalam amalan kebaikan, tidak semestinya hanya satu niat. Bahkan satu orang bila berniat banyak dalam satu amalan, maka dia akan dapat pahala untuk semua perkara tersebut. Okay, apa contohnya? Apa contohnya? Satu orang, sebagai contoh, dia pergi masjid. Satu orang yang pergi masjid, dia niat untuk pergi masjid dia, dapat satu pahala. Satu pahala, dikira ibadah dan dapat satu pahala. Tapi kalaulah contoh kata dia niat pergi masjid, dan dia niat nak pergi masjid, nak bersedekah di masjid. Kemudian duduk, nak duduk di majlis ilmu di masjid. Kemudian di masjid, apa lagi? Dia mungkin niat juga nak bantu orang kat masjid. Atau apa-apa niat yang lain, apa-apa niat yang lain, maka 3-4 niat, 5-6 ke niat yang baik yang dia pergi untuk melakukan, dia pergi ke masjid tersebut, semuanya akan dapat pahala selain daripada niat nak pergi masjid. Ha, jadi itu nak bagi tahu luasnya rahmat Allah Ta'ala. Luasnya rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Contohnya kita belajar sekarang ini, saya sentuh perkara ini kerana ini penting. Sekarang contohnya kita belajar hadis Nabi SAW. Kita belajar matan arba'in. Ha, niat kita semata-mata kerana Allah Ta'ala. Kita berniat semata-mata kerana Allah Ta'ala untuk dapatkan redha Allah. Tapi di samping itu apa niat yang kita boleh niatkan? Iaitu niat kita ialah untuk nak amalkan hadis Nabi SAW. Untuk nak dekat dengan Nabi SAW. Untuk nak sebarkan hadis Nabi, untuk nak jaga hadis Nabi dan nak ajak orang kepada beramal agama. Maka ini niat-niat yang banyak ini akan menyebabkan kita dapat pahala yang makin banyak. Dan di situ menunjukkan kepada keluasan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu perkara, ini satu selingan dipanggil istifrat, tapi ada kaitan satu selingan. Maulana Muhammad Ilyas rahmatullah alaih yang meninggal dunia tahun 1944, beliau merupakan pengasas jemaah tabligh. Jadi beliau ini yang telah mula-mula beliau melakukan dakwah di satu kawasan kampung di Mewat di India. Tempat tu nama dia Mewat di India. Satu kaum, kaum ni, kabilah yang jahil. Jadi bila beliau mengajak mereka supaya mereka beramal dengan agama, dan kemudian beliau telah melakukan satu usaha iaitu berdakwah dengan cara furuj. Berdakwah dengan cara furuj ni maksudnya keluar dakwah dengan keluar jalan Allah Ta'ala. Berdakwah dengan bergerak keluar jalan Allah Ta'ala. Okey, jadi bila mereka tanya kepada Maulana, Maulana kami keluar ni, kami furuj ni, apa kami nak niatkan? Sebab orang Mewat ni orang jahil. Orang Mewat ni orang jahil, orang tak tahu apa-apa pasal agama. Jadi kalau kami furuj ni, apa kami nak niatkan? Maulana Muhammad Ilyas rahmatullah alaih dalam sejarah beliau tu disebutkan beliau telah ajar kepada mereka 17 niat. Sampai 17 niat. Kamu khuruj ni dengan sekian niat. Sekian niat untuk redha Allah, untuk amalkan sunnah Nabi, sebarkan sunnah Nabi, untuk tegakkan agama, untuk sampaikan agama ke seluruh dunia dan sebagainya. Beliau ajar sampai 17 niat. Dan kemudian mereka kata, Maulana, banyak ni lah kena niat. Banyak betul lah kena niat ni. Beliau kata bahawa sebanyak mana kamu niat yang baik dalam satu amalan, maka kamu akan dapat banyak lagi pahala. Maka kerana itu dapat faedah bahawa dalam niat pun ada pahala. Niat yang baik dalam melakukan satu amalan. Kerana itu di antara cara untuk menhayizil fadilah, maksudnya untuk dapatkan
sebanyak mungkin fadail, hauzul fadail, ialah kita seboleh mungkin dalam beramal banyakkan niat. Tapi niat yang baiklah. Niat yang baik yang dibenarkan. Dan di sini juga wa inna ma likulli imrin ma nawa, ada satu isyarat yang halus, iaitu di sini juga para ulama, usul dalam ulama fiqah pula, daripada hadis inilah mereka menistimbatkan ta'yin dalam niat. Apa ta'yin dalam niat? Satu orang solat. Solat kenapa? Kena niat, contoh kata solat zuhur. Kena niat apa? Usalli. Itu kat mana sabit dia? Innamal amalu bin niat. Innamal amalu bin niat. Aku niat untuk solat. Aku solat. Itu niat. Usalli. Innamal amalu bin niat. Farbaz zuhri. Usalli farbaz zuhri. Jadi aku niat fardu zuhur. Itu dipanggil apa? Ta'yin. Ta'yin. Aku niat, aku sahaja aku solat fardu zuhur. Solat innamal amalu bin niat. Fardu zuhri, ta'yin itu ialah daripada hadis. Wa innama likulli imrin ma nawa. Setiap orang tu dapat apa yang dia niatkan. Maksud dia apa dia? Iaitu satu orang bila dia berniat, dia juga kena ta'yinkan niatnya. Dia juga kena tentukan niatnya itu. Bila dia tentukan niat itu, maka akan menjadikan amalan itu lebih sempurna dan lebih besar ganjarannya. Okey, itu perbicaraan yang dalam fiqah, tapi saya nak sampaikan iaitu dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begitu ringkas dan pendek, begitu banyak isyarat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum saya terlupa, hadis ni diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala dalam kitab beliau 7 kali. Kerana nak bagi tahu pentingnya hadis ni. 7 kali beliau ulang dalam kitab beliau. Imam Bukhari rahimahullah memang banyak satu hadis kerana beliau riwayatkan daripada banyak qariq, daripada banyak sanad, beberapa kali beliau ulang. Tetapi untuk tujuan yang berbeza, untuk bagi tahu faedah yang berbeza. Dan hadis ni beliau ulang 7 kali dalam kitab beliau. Okay, baik. Kemudian beliau sebutkan, Nabi SAW menyebutkan bahawa barang siapa yang hijrahnya kerana Allah dan Rasul. Maknanya barang siapa yang melakukan amalan hijrah daripada Mekah ke Madinah untuk dapatkan redha Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Redha Rasulullah ni maksudnya hijrah kerana Allah. Untuk dapatkan redha Allah dan Rasulullah tu maksudnya hijrah untuk nak menyukakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga nak duduk dengan Nabi. Yalah bila Nabi sallallahu alaihi wasallam suka maka otomatik juga Allah suka. Jadi dia berhijrah kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Maknanya hijrah daripada bumi Mekah ke bumi Madinah untuk dapatkan redha Allah dan juga untuk tinggal bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bumi Madinah, duduk dengan Nabi di Madinah. Maka hijrah ni itu dikira untuk Allah dan Rasul. Maksudnya hijrah ni itu diterima kerana hijrah ni itu ialah untuk tujuan Allah dan Rasul. Maka hijrah ni itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, tetapi barang siapa yang hijrah untuk dapatkan dunia, yusibuha boleh terjemah kat sini dia kata kerana dunia yang akan dimilikinya. Atau boleh juga terjemah barang siapa yang berhijrah untuk mendapatkan dunia yang itu dia disifat, jumlah itu dia disifat, ya dunia yang, jadi mausuf sifat tu. Dunia yang hendak dia dapatkan. Siapa yang berhijrah untuk dunia yang dia ingin dapatkan. Awim ra'atin yang tua atau kerana wanita yang dia ingin nikahinya, untuk dia ingin kahwin dengan wanita tersebut, maka hijrah ni itu ialah mengikut kepada niatnya. Hijrah ni itu ialah mengikut kepada niatnya. Iaitu kalau satu orang dia hijrah untuk dapatkan tujuan dunia atau untuk apa-apa maslahat, maka dia hanya dapat apa yang dia nak, dia boleh dapat apa yang dia nak tapi pahala tak ada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, dalam hadis ni sebutkan amalan hijrah. Kenapa tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah? Kerana dalam Islam di antara amalan yang begitu agung ialah hijrah. Terutamanya pada zaman awal Islam. Hijrah ialah merupakan amal yang begitu agung, begitu besar dalam Islam. Berhijrah daripada bumi Mekah daripada Mekah ke Madinah ataupun zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu, sahabat yang berhijrah bukan sahaja daripada Mekah ke Madinah, ada juga daripada tempat lain. Contohnya daripada Syam datang duduk, daripada kawasan yang lain, daripada Yaman kemudian datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Mereka duduk dengan Nabi. Mereka, amalan ini amalan hijrah dan ini amalan yang sangat agung dalam Islam. Kenapa amalan ini begitu agung dalam Islam?
Kerana amalan ini antara amalan yang paling utama menjadi sebab kepada tertegaknya Islam dan tersebarnya Islam ke seluruh alam. Kan itu amalan ini begitu hebat. Kan itu bila Nabi SAW berhijrah ke kota Madinah, maka daripada kota Madinah lah kemudiannya tersebarnya Islam. Okey, baik. Jadi ini ada juga ulama hadis yang mereka menjelaskan antara sebab pada kenapa Nabi SAW sebutkan wanita yang ingin dinikahi. Kerana ada satu orang wanita lelaki yang dia berhijrah untuk nak kahwin dengan satu orang perempuan nama Ummi Qais. Dan lepas tu dia diringkaskan cerita, akhirnya dia dapat kahwin dengan perempuan tu. Lelaki tu berhijrah pun dia dapat kahwin dengan perempuan. Maka lelaki itu dipanggil Muhajir Ummi Qais. Orang yang berhijrah kerana nak kahwin dengan Ummi Qais. Ummi Qais perempuan tu lah. Jadi dia dapat kahwin dengan perempuan tu. Tapi bila niat dia tu untuk kahwin, maka dia dapat kahwin lah. Tapi tak dapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Taala, jadi hadis ni ialah disebutkan hijrah, ialah nak bagi tahu bahawa kalaulah hijrah yang merupakan amalan yang paling besar sekalipun, tapi kalau niatnya salah tak dapat pahala, maka lagilah kalau amalan yang lain. Maka sewajarnya kita perlu biasa membetulkan niat kita dalam amalan. Dalam amalan kita dituntut untuk memperbetulkan niat kita, kita menyemak niat kita, dan kita dalam setiap amalan kita perlu berusaha supaya kita melakukan amal itu ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baik. Kemudian hadis yang ini banyak para ulama yang meletakkan hadis ini sebagai hadis yang pertama dalam kitab mereka. Termasuk juga Imam Nawawi rahmatullah alaih dalam tiga kitab beliau yang utama, Mata Arba'in, Riyadhus Shalihin dan Al-Adhkar. Imam Bukhari rahmatullah alaih, dan kemudian para ulama yang lain datang juga banyak mulakan hadis niat ni di tempat yang, di hadis yang pertama, kerana nak mengingatkan kita kepada pentingnya memperbetulkan niat dalam melakukan amalan agama. Siapa yang niatnya betul Allah terima, niat tak betul maka tak diterima oleh Allah Taala, walaupun amal itu hebat seperti contohnya amalan ni hijrah. Para ulama hadis berkata, bukan satu ulama, bahkan beberapa ulama, antara contohnya Imam Syafi'i rahmatullah alaih dan juga para ulama yang lain, mereka mengatakan hadis ni thulutsul Islam. Hadis ni ialah merupakan thulutsul Islam. Thulutsul Islam. Satu per tiga Islam. Kenapa? Kerana amalan manusia ini dia secara umumnya, kita kata amalan yang dia lakukanlah, ialah terbahagi pada tiga. Satu, amalan yang mana amalan qalbi, hati. Kemudian lidah, lisan. Satu lagi ialah dengan a'dha, jawarih, dengan jawarihnya, dengan anggota badannya. Dengan anggota badan. Jadi amalan niat ini ialah merupakan amalan hati. Jadi dia kan tiga. Satu per tiga ialah hati. Satu per tiga lagi ialah lidah. Satu per tiga lagi ialah badan, anggota badan. Jadi niat ialah amalan qalbi, amal qalbi. Maknanya ialah satu per tiga daripada amalan dalam Islam. Jadi kan itu hadis ni thulutsul Islam. Ada juga yang mengatakan satu per empat, ada juga mengatakan ialah satu per tiga. Bahkan satu per dua pun ada. Hadis niat ni kalau kita tengok, ada ulama hadis kata satu per dua, ada mengatakan satu per tiga, ada mengatakan satu per empat. Berdasarkan pembagian masing-masing. Hadis ni diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. Maka dipanggil hadis muttafaq alaih. Muttafaq alaih maksudnya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Al-Imam Muslim. Al-Imam Al-Bukhari dan Al-Imam Muslim rahimahumullah dalam kitab mereka, dalam kitab sahih mereka. Dan hadis yang bila mereka berdua riwayatkan daripada perawi yang sama, maka hadis tu dipanggil muttafaq alaih. Syarat la ini muttafaq alaih ni maksudnya ialah hadis tu hadis yang sama diriwayatkan oleh perawi yang sama. Siapa perawi dia? Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, sahabat Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Maka hadis ni muttafaq alaih. Tapi kalaulah hadis tu sama tapi perawinya berbeza. Perawi contoh kata dalam kitab ni ialah sahabat lain. Kemudian yang ni sahabat lain, itu tak jadi muttafaq alaih. Itu tidak dipanggil muttafaq alaih, tak diistilahkan sebagai muttafaq alaih. Muttafaq alaih syarat istilah tu ialah mesti daripada perawi sahabat yang sama. Maksudnya dalam Bukhari hadis ni diriwayatkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, dan dalam Muslim pun diriwayatkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Dan dalam maratibus sihah,
dalam kedudukan hadis sahih, dalam kedudukan hadis sahih, dia ada tujuh kedudukan tu, dari segi kedudukan hadis sahih tu, dari segi kekuatan. Kalau kita tengok dari segi kedudukan hadis sahih, dari segi kekuatannya, kedudukan hadis sahih yang paling sahih kuat, paling kuat, ialah bila hadis tu muttafaq alaih, diriwayatkan oleh Bukhari Muslim, serentak. Muttafaq alaih. Dia ada tujuh semua. Tapi kita hanya nak bincang yang pertama tu lah. Kerana sekarang ni hadis ni diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim rahimahumullah muttafaq alaih. Okey, baik. Sambung hadis yang kedua. Kita sambung hadis yang kedua. Okey, sebelum kita meneruskan hadis yang kedua ini, jadi bila kita dah baca hadis bab niat, maka kita juga perlu perbetulkan niat kita mempelajari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga banyakkan niat baik belajar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Kan, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, belajar hadis bukan setakat kita nak tahu sanad hadis, hafal hadis apa semuanya, tetapi yang penting ialah amal kita juga terkesan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut. Para ulama hadis biasa menyentuh mengatakan bahawa siapa yang belajar hadis Nabi, siapa yang belajar hadis Nabi tetapi nur hadis Nabi tak masuk dalam hati dia, nur hadis tak masuk dalam hati dia, maka sebenarnya dia tidak belajar lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa maksud nur hadis yang dimaksudkan? Ialah amalan yang Nabi bagi tahu tak bawa dalam hidup dia lagi, maka itu masih lagi belum dikira dia belajar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sambung. An Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu aidan qala bainama nahnu, ini julusun ni ada perbezaan nuskah. Bainama nahnu inda, ada riwayat kata abad setengah nuskah, bainama nahnu inda, ada setengah nuskah ada julusun. Sebab itu diletakkan dalam kurungan. Oh, ini daripada cetakan Darul Minhaj. Okay. Bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam data yaum ittala alaina rajulun shadidu bayad al-thiyab shadidu sawad al-sha'r asy'ari, atau juga dalam setengah nuskah lain asy'ari shadidu sawad al-sha'ri la yura alaihi atharu as-safar wa la ya'rifu minna ahad hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala faqidayhi wa qala ya muhammad akhbirni 'an al-islam fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت قال فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكتي وكتبي ورسلي واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيري وشر قال صدقت قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك قال فأخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل قال فأخبرني عن أماراتها قال فأخبرني عن أمارتها فأخبرني عن أمارتها sebentar فأخبرني عن أمارتها هذه juga nuskah yang ditulis فأخبرني عن أماراتها panjang فأخبرني عن أماراتها qala an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a'a al-sya'i yatatawaluna fil bunyan thumma antalaqa falabittu maliyan thumma qala li ya Umar sini thumma qala li ya thumma qala li sini ada li ya mungkin ada setengah nusfah baca li tapi kebanyakan nusfah matan arba'in kebanyakan nuskah mata arba'in tidak ada li. Thumma qala ya Umar. Kebanyakan nuskah mata arba'in tidak ada li lah. Thumma qala ya Umar atadri manis sa'il kultu Allah wa rasulu a'lam. Qala fa innahu Jibril wa atakum mu'allimukum dinakum rawahu muslim. Baik. Rawahu muslim. Okay. Daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu juga beliau berkata ketika kami sedang duduk di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari, maka muncullah kepada kami seorang lelaki pakaiannya sangat putih, rambutnya sangat hitam,
tidak kelihatan padanya kesan-kesan permusafiran, tidak kelihatan padanya kesan-kesan permusafiran, dan tidak ada seorang pun dari kalangan kami yang mengenalinya. Sehinggalah dia lelaki itu, iaitu lelaki itu, dia duduk di hadapan baginda Nabi SAW. Kemudian dia menyandarkan kedua-dua lututnya dengan kedua-dua lutut baginda SAW yang mulia, dan meletakkan kedua-dua tangannya di atas kedua-dua paha baginda SAW yang mulia. Dan dia berkata, wahai Muhammad, beritahulah kepadaku tentang Islam. Maka Rasulullah SAW bersabda, Islam itu adalah engkau bersaksi bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah, dan sesungguhnya Nabi Muhammad SAW itu adalah utusan Allah, dan kau mendirikan solat, dan kau melaksanakan zakat, engkau menunaikan zakat, waktu adil zakat, engkau melaksanakan zakat atau kau menunaikan zakat, watasum Ramadan, waktu adil zakat, engkau memberikan zakat, dan engkau berpuasa di bulan Ramadan, serta engkau melaksanakan haji, engkau melaksanakan haji sekiranya engkau mampu pergi ke sana. Dia berkata, benarlah sabdaanmu. Kami berasa takjub, iaitu heran terhadapnya. Dia bertanya kepada baginda SAW dan dia juga yang membenarkan jawapan baginda SAW. Dia berkata lagi, beritahulah daku tentang iman. Baginda SAW bersabda, engkau beriman dengan Allah Ta'ala, para malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya dan hari akhirat, serta engkau beriman dengan takdir ketentuannya, yang baik atau yang buruk. Dia berkata, benarlah sabdaanmu. Kemudian dia berkata lagi, beritahulah daku tentang ihsan. Baginda SAW bersabda, kamu beribadat kepada Allah Ta'ala seolah-olah kamu melihatnya, dan sekiranya kamu tidak melihatnya, sesungguhnya dia melihat kamu. Kemudian dia berkata lagi, beritahulah daku tentang hari kiamat. Baginda SAW bersabda, pihak yang ditanya tidaklah lebih mengetahui tentang perkara ini berbanding pihak yang bertanya. Mana orang yang ditanya tidaklah lebih mengetahui tentang perkara ini berbanding orang yang bertanya. Dia berkata, maka beritahu dadaku tentang tanda-tanda ini. Baginda SAW bersabda, apabila si ibu melahirkan tuan, dan apabila engkau melihat orang yang tidak berkasut dan telanjang, lagi miskin, serta mengembala kambing, saling berlumba-lumba meninggikan bangunan, iaitu binaan. Kemudian dia lelaki itu pun berlalu pergi, dan aku pun tinggal terdiam, tidak bertanya agak lama. Falabithu malian. Baik, aku tinggal beberapa tempoh yang agak lama. Baik. Setelah itu, baginda SAW bersabda kepadaku, wahai Umar, baginda bertanya kepadaku, wahai Umar, adakah kamu mengetahui siapakah yang bertanya itu? Nah, dulu yang tanya itu siapa? Aku berkata, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Baginda SAW pun bersabda, sesungguhnya dia adalah Jibril, dia telah datang kepada kamu bagi mengajar kamu tentang agama kamu. Imam Muslim rahmatullahi alaihi telah meriwayatkan hadis ini. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kita tengok hadis ni dari segi Arab dia, tengok yang matan Arab. Kita tengok hadis ni yang matan Arab ni. Lihat matan Arab ni. Baik. An Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Okay. Daripada Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu juga, aidan qala. Beliau berkata, bainama nahnu julusun 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzat yaum. Maknanya bainama ketika kami sedang duduk-duduk di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada satu hari. Id itu maksudnya tiba-tiba. Id dipanggil id puja'iyah. Id puja'iyah maknanya tiba-tiba. Tiba-tiba tala'a alaina. Tala'a alaina maksudnya muncul. Tiba-tiba muncul kepada kami, tiba-tiba datang kepada kami. Tala'a alaina maksudnya muncul. Tiba-tiba muncul kepada kami rajulun shadidu bayadu thiyab. Seorang lelaki yang sangat putih pakaiannya. Shadidu sawadi syar, sangat hitam rambutnya. La yura alai atharu safar, tidak dilihat, tidak kelihatan padanya kesan permusafiran. Wala ya'rifu minna ahad, dan tak ada siapa pun yang mengenalinya antara kami. Ini Jibril alaihissalam datang. Jibril alaihissalam datang berupa lelaki. Datang berupa lelaki yang tak dikenali. Jibril alaihissalam datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah dengan rupa ni yang asal, dan pernah juga berupa lelaki yang dikenali, pernah juga berupa tak dikenali.
Ini kalau kita tengok dalam kitab hadis yang lain, ada disebutkan bahawa Jibril AS, macam Ibn Qayyim Jauziyah sebutkan tujuh keadaan Jibril AS datang kepada Rasulullah SAW. Tapi yang kita nak, maksudnya bentuk wahyu lah. Tapi salah satunya ialah Jibril AS datang dalam rupa lelaki yang tak dikenali. Dan kemudian dia bertanya kepada Rasulullah SAW beberapa soalan yang penting dalam Islam. Baik. Jibril AS datang dengan pakaian yang begitu bersih dan dengan rambut yang hitam. Para ulama menyebutkan bahawa ini di antara adab untuk bertemu dengan Nabi SAW. Adab untuk hadir ke majlis ilmu. Mana orang yang datang ke majlis ilmu, maka disunatkan dia pakai pakaian bersih dan juga dia punya penampilan. Penampilan dia ialah penampilan yang baik. Kerana itu, ini antara adab dengan ilmu. Maksudnya datang nak jumpa Nabi SAW. Maka kita kalau duduk dalam majlis Nabi, datang dalam majlis ilmu, disunatkan berkeadaan demikian. Jadi bila datang duduk depan Nabi SAW, Jibril AS meletakkan, merapatkan lututnya pada lutut Nabi SAW dan letakkan tangannya atas per Nabi SAW. Kenapa beliau lakukan demikian? Ialah kerana nak tunjukkan keadaan bahawa beliau sungguh-sungguh nak bertanya satu perkara yang penting kepada Nabi SAW. Seolah macam kita datang sebagai satu orang yang begitu mendesak keadaannya. Sehingga datang duduk rapat sampai lutut dengan lutut bertemu. Kemudian dia letak pula tangan atas lutut atas peha Nabi SAW. Ini nak tunjukkan keadaan berhajat. Keadaan berhajat. Maka orang yang belajar ilmu juga bila mereka hadir dalam majlis ilmu juga kena tunjukkan keadaan berhajat. Kerana itu cara duduk juga memainkan peranan. Antara yang saya suka sebutkan, kadang-kadang contohnya macam kita tengok ada para ulama. Sebagai contoh kalau di Malaysia ni, antara para ulama yang cukup mengambil berat berkenaan dengan duduk ketika majlis ilmu. Bahkan juga masa saya belajar di Pakistan juga, di madrasah di Pakistan, saya lihat bahawa di sana para pelajar yang belajar ilmu, mereka tak boleh melunjur kaki. Apalagi tak boleh duduk bersandar. Tak boleh duduk bersandar. Maksudnya orang yang belajar ilmu tidak boleh duduk bersandar. Kemudian cara duduk juga ialah sama ada duduk tahiyat. Maknanya bukan dengan cara duduk yang menunjukkan istighna pada ilmu. Tapi di tempat kita ni tidaklah demikian. Mungkin kerana kita tak ditekankan perkara tersebut. Tapi yang kita lihat di antara masyayikh para ulama di Malaysia ini, sebagai contohnya Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari Hafizahullah Ta'ala. Beliau begitu mengambil berat dalam majlis ilmu. Pertama, beliau sendiri duduk dengan begitu beradab. Beliau duduk dengan tahiyat awal. Dan juga, apa dia lagi? Bahkan beliau begitu pantang, kalau ada orang duduk dalam majlis ilmu, duduk dalam bentuk istighna. Istighna macam seolah kata, aku tak perlu ilmu. Duduk lunjur kaki. Duduk apa dia? Duduk dalam keadaan bersandar. Kemudian duduk macam gaya macam tak nak belajar. Beliau tegur benda tu. Walaupun kadang-kadang orang tu berumur pun kadang-kadang beliau tegur dalam majlis beliau. Apa faedah yang kita dapat? Iaitu daripada hadis ni, iaitu tunjukkan bahawa satu orang yang bila duduk dalam majlis ilmu juga, ialah tunjukkan duduk dalam keadaan beradab. Bahawa saya perlukan. Saya memerlukan. Islam bagaimana tunduk. Jadi Jibril AS tanya kepada Rasulullah SAW berkenaan dengan apa dia? Islam. Jadi Nabi SAW bagi tahu bahawa Islam tu kamu bersaksi dari Tuhan melainkan Allah. Dan bahawasanya Muhammad ialah Rasulullah. Muhammad itu ialah utusan Allah Ta'ala dan kamu mendirikan solat. Di sini disebutkan mendirikan solat bukan hanya menunaikan solat. Mendirikan solat ialah solat itu ditunaikan dengan caranya yang sempurna untuk mendapatkan keredaan Allah Ta'ala. Itu makna mendirikan solat. Dia bukan di sini yang disebutkan waktu salliyah. Tetapi waktu qimah solat. Mendirikan solat. Mendirikan solat ialah solat itu ditunaikan dengan cara yang sempurna. Iaitu dengan adab-adab, dengan syarat dan rukun. Dan juga bahkan dengan perkara yang sunat berkaitan dengan dia. Termasuk juga antara dia berjemaah dan sebagainya. Waktu dia zakat, menunaikan zakat, iaitu pada orang yang berhak, kepada mustahiqin, kepada orang yang berhak,
kemudian berpuasa di bulan Ramadan dan menunaikan haji di Baitullah. Menunaikan haji di Baitullah sekiranya kamu mampu sampai pergi kepadanya. Maksudnya haji ini antara rukun Islam. Tetapi ia adalah disyaratkan istifa'ah. Mana haji ialah syarat di istifa'ah, mampu. Kalau satu orang tu tak mampu, maka dia tak wajib kerjakan haji. Jadi haji yang wajib tu berapa kali? Dalam seumur hidup sekali saja. Seumur hidup haji hanya wajib sekali. Satu orang tu tunaikan. Okey, baik. Umrah pun sekali. Dalam mazhab Syafi'i bagi tahu bahawa haji dan umrah ialah diwajibkan sekali. Kemudian soalan yang seterusnya iaitu kemudian lelaki itu berkata bahawa kamu benar. Jadi kami pun heran, dia bertanya tetapi dia pula membenarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya sahabat radhiyallahu anhu mereka heran. Lelaki tadi datang nampak macam sungguh-sungguh nak tanya. Tapi bila dia tanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab, kemudian dia pula kata, "Betul kau cakap?" Seolah-olah macam dia tahu pula. Maka itu menyebabkan sahabat radhiyallahu anhu heran. Dia tanya tapi dia pula duk benarkan, dia kata betul. Macam seolah dia tahu. Kemudian dia bertanya lagi, beritahu kepada aku tentang iman. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, beriman pada Allah, malaikatnya, beriman pada malaikatnya, makna malaikat Allah Subhanahu wa taala. Iaitu beriman bahawa mereka tu wujud. Beriman kepada kewujudan mereka. Mereka ialah makhluk Allah taala. Yang diciptakan daripada cahaya. Okey, baik. Dan beriman kepada kitab-kitabnya, kitab Allah Subhanahu wa taala kan, iaitu apa dia? Empat kitab kan, iaitu Taurat, Zabur, Injil dan Quran. Beriman ni makna beriman kepada kitab tersebut Allah Ta'ala turunkan, kitab yang asal. Itu wajib beriman bahawa kitab tu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang asal diturunkan. Tapi yang terus dipelihara sehingga sekarang ialah Al-Quran, dan yang terus kena amal sampai sekarang hanya Al-Quran. Tapi kitab yang lain tak boleh diamalkan dah. Tapi kita beriman bahawa kitab itu diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kemudian beriman kepada rasulnya, para rasul, rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ada ramai. Dalam Musnad Ahmad ada sebutkan bilangan mereka 313. 313 para rasul semuanya. Tapi yang wajib kita beriman iaitu 25 orang. Kerana 25 orang ni disebutkan di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis secara jelaslah, maksudnya dia wajib beriman kepada 25 orang rasul. Dan beriman kepada yaumul akhir. Kalau kita terjemah yaumul akhir, hari yang akhir. Hari yang akhir maksudnya apa dia? Hari kiamat. Jadi kenapa hari kiamat dipanggil yaumul akhir? Kerana sekarang ni kita hidup dalam kehidupan dunia. Sekarang kita hidup dengan kehidupan dunia. Kita wajib beriman bahawa dunia ini ada pengakhiran. Dunia ini ada nihayah. Ada pengakhiran. Dan permulaan kepada, dan pengakhiran maaf. Dan pengakhiran kepada kehidupan dunia ialah dengan berlakunya hari kiamat. Bila kiamat berlaku, maka itulah hari yang terakhir bagi dunia. Oleh kerana itu, hari kiamat dipanggil hari yang akhir. Hari yang akhir bagi dunia ini. Maka dipanggil hari kiamat. Maka beriman kepada hari kiamat dan apa yang berlaku selepas ini. Okay, baik. Wa tu'mina bil qadar khairi wa syarri, dan beriman berketentuan Allah Ta'ala baik dan buruk semua datang daripada Allah Ta'ala. Maksudnya ketetapan tu Allah yang tetapkan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang tetapkan, maka ini merupakan rukun iman. Rukun Islam 5 tadi, dan rukun iman 6 yang kita baca ini. Ini kesemuanya ialah merupakan rukun. Maknanya apa dia? Asas yang paling utama, tonjang utama dalam iman dan juga Islam. Jadi iman tunjang utama ni 6. 6 rukun ni. Kita kata tunjang ataupun tiang utama ni 6. Dan rukun Islam tunjang utama ni ialah 5. Kenapa saya sebutkan perkara ini? Kita kena faham bahawa bila kita menceritakan berkenaan dengan iman dan juga Islam, maka begitu luas dia punya cakupan. Iman dan Islam ni ialah begitu luas cakupannya. Perkara yang berkaitan dengan iman begitu banyak kalau kita nak sentuh. Tetapi, dan juga begitu juga perkara yang berkaitan dengan amalan Islam. Begitu banyak ibadat-ibadat yang lain. Al-Quran tak sebut pun. Zikir tak sebut pun. Tetapi kita kena faham yang disebutkan dalam hadis ini ialah merupakan arkan tunjang. Yang mana tak sah iman dan Islam seseorang tanpa ni. Bila kita nak kata satu orang tu Muslim, mukmin,
maka mesti kena ada 6 dan 5. Maksudnya mesti kena, kalau mu'min atau orang tu beriman, maka dia kena ada 6 perkara. Dan kemudian Islam mesti kena 5 perkara ini. Jadi yang utamanya ialah iman. Kemudian iman itu mesti berserta dengan rukun Islam. Rukun Islam itu ialah menyempurnakan iman tersebut, atau kita kata mentakmilkan, menyempurnakan Islam tersebut. Okay, baik. Seterusnya ialah ihsan. Jibril alaihissalam bertanya berkenaan dengan ihsan. Ihsan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata bahawa, bersabda bahawa kamu beribadah kepada Allah. Anta'budallah ka'annaka tarah. Kalau kat bawah tu terjemah dengan anta'budallah, kamu beribadah. Anta'budallah tu kita terjemah dengan beribadah. Hendaklah kamu beribadah kepada Allah ka'annaka tarah, seolah-olah kau melihat dia. Fa'illam takun tarahu, sekiranya engkau tidak melihatnya, maka dia melihat kau. Ini para ulama sebutkan, iaitu satu orang bila dia beribadat, maka dia makam yang tinggi. Sebenarnya ini perbincangan yang panjang, tapi saya ringkas saja, iaitu makam yang tinggi ialah dia merasakan dia lihat Allah Ta'ala. Tapi Nabi SAW sabdakan bahawa ini sukar ataupun boleh kata orang takkan dapat, atau susah nak dapat. Tapi kamu taklah rasa, sekurang-kurangnya Allah Ta'ala melihat kamu. Maqam ini dipanggil maqam muraqabah. Maqam muraqabah. Kalau lihat Allah, maknanya mukasyafah. Kalau kita rasa Allah lihat kita, maka ini dipanggil maqam muraqabah. Iaitu setiap masa merasakan Allah Ta'ala lihat diri dia. Okey. Ihsan ini, di sini ditanya tentang ihsan. Ihsan. Apa terima ihsan? Asal ihsan maknanya memperbaikkan atau mencantikkan. Memperbaikkan, mencantikkan. Atau mengindahkan. Jadi, tadi kita dah bicara tentang iman, Islam. Iman dan Islam itu ialah kena ada, serentak. Maknanya kena saling. Lazim melazimi iman dan juga Islam. Kemudian iman dan Islam itu akan dihiasi, akan disempurnakan atau akan menjadi sempurna betul-betul dengan sebaiknya dengan adanya ihsan. Dan itu ihsan itu ialah mencantikkan dan menyempurnakan iman dan juga Islam tersebut. Kenapa? Kerana bila satu orang itu dia beramal dengan adanya ihsan, dia beribadah dengan adanya ihsan, maka ibadah ni itu akan berkualiti di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Ta'ala. Maka kerana itu, daripada hadis ni jugalah, daripada hadis ni juga, biasa kadang bila ditanya pada para ulama, ustaz, ataupun ditanya pada mana orang alim, apa ilmu yang saya wajib belajar? Kalau ditanya pada orang, apa ilmu saya wajib belajar? Maka biasa dikatakan, kamu wajib belajar ilmu akidah, ilmu fiqh, dan ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf. Mana ilmu tu? Daripada mana ilmu tersebut? Jadi bila kita bicara tentang iman, itu ialah ilmu akidah. Aqaid, akidah. Kemudian bila bicara tentang ilmu Islam, syahadah ala Allah Muhammad Rasulullah, solat, puasa, zakat, haji, itu ialah ilmu fiqh. Bila bicara ilmu fiqh. Dan kemudian tasawuf. Tasawuf. Maka itu ialah ilmu ihsan. Ilmu ihsan. Maka satu orang belajar ilmu iman, itu akidah. Belajar ilmu fiqh ialah belajar ilmu Islam, maka itu ialah fiqh. Dan belajar ilmu ihsan, maka itu ialah tasawuf. Itu ialah merupakan tasawuf. Maka ketiga-tiga ilmu ini ialah ilmu yang penting. Maknanya bahagian yang penting dalam pengajian Islam. Maka kan itu ilmu akidah wajib belajar, ilmu fiqh wajib belajar, dan ilmu tasawuf juga wajib belajar. Dan ilmu tasawuf itu menyempurnakan iman dan Islam tersebut. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, tiga perkara ini ialah disebut sebagai rukun agama. Tapi kemudian ada satu lagi pertanyaan. Jibril alaihissalam tanya, beritahu beraku tentang kiamat.
beritahu pada aku tentang kiamat. Sa'ah, kiamat. Maka Nabi SAW bersabda, mal mas'ulu anha, tidaklah orang yang ditanya tentang ni. Siapa dia? Aku maksudnya. Tidaklah orang yang ditanya tentang ni. Maksudnya, tidaklah aku yang ditanya ini. Bi'a'lama lebih tahu daripada engkau yang bertanya. Mal mas'ulu anha bi'a'lami sa'il, tidaklah aku yang ditanya ini lagi tahu daripada engkau yang bertanya. Siapa maksudnya? Adakah nak bagi tahu bahawa Jibril tu tahu? Tak. Tak. Maksudnya iaitu, aku tak tahu, engkau pun tak tahu. Engkau tanya, engkau tak tahu. Tapi aku juga, kau tanya tak tahu. Kau tanya pada aku. Dan aku juga tak tahu macam kau tak tahu. Itu maksudnya. Jadi bukan maksudnya Nabi kata tidaklah ditanya lebih tahu daripada Sa'il. Maksud nak beritahu Sa'il yang bertanya itu tahu. Tak. Seperti mana engkau tak tahu, maka aku juga tak tahu. Kau yang bertanya pada aku tak tahu. Kau juga pun tak tahu. Sama-sama tak tahu. Tapi Jibril AS kata, kalau macam tu, bagi tahulah pada aku apa alamat kiamat. Nabi SAW bagi tahu bahawa hamba perempuan melahirkan Rabbatah, tuan perempuan. Rabbatah ni maknanya tuan perempuan. Ini ada juga syarah dalam syarah hadis beritahu bahawa akan banyak satu hari nanti hamba perempuan. Tapi itulah berlaku berlalu, iaitu pada zaman Khalifah Bani Abbasiyah, banyak hamba perempuan. Tapi ada juga mengatakan bahawa yang dimaksudkan dengan ibu melahirkan anak hamba perempuan, iaitu anak menderhakai ibunya. Anak perempuan menderhakai ibunya. Biasanya anak perempuan dia lebih sayang pada ibunya. Tetapi bila anak perempuan yang sepatutnya sayang pada ibu, dia menderhakai ibunya, maknanya iaitu menunjukkan di antara alamat kiamat. Dan kau melihat orang-orang yang mana miskin. Orang miskin yang berkakayam, pakaian tak semuna, mengembala kambing, tetapi mereka berlumba-lumba meninggikan bangunan. Ini antara tuan-tuan dan perempuan dirahmati Allah, ini antara alamat kiamat yang pertengahan lah, pertengahan. Al-Imam Sayyid Muhammad bin Rasul Al-Barzanji Al-Husayni ada karang satu kitab nama Al-Isha' Al-Ashrat Isha'. Ini sikit, perakhiran, kita nak tutup majlis dah. Dalam kitab beliau itu, beliau telah membahagikan alamat kiamat dengan pembahagian yang begitu cantik. Al-Imam Sayyid Muhammad bin Rasul Al-Barzanji Al-Husayni, beliau karang satu kitab nama Al-Isha' Al-Ashrat Isha'. Jadi dalam kitab tu beliau telah bahagikan pembahagian kiamat, alamat kiamat dengan pembahagian yang sangat cantik. Apa dia? Pertama beliau kata alamat kiamat. Satu ialah alamat kiamat yang telah zahir dan alamat kiamat tu dah habis. Tak berulang dah semula. Contohnya macam pembunuhan Saidina Umar, pembunuhan Saidina Uthman, berlakunya pemerintahan Bani Umayyah, Bani Abbasiyah. Alamat kiamat tu dah habis dan telah berlalu. Dan tak berulang dah lagi. Itu yang pertama. Yang kedua, alamat kiamat yang dah berlaku tetapi dia berulang kali berlaku, terus berterusan berlaku, berulang kali. Contohnya macam berlakunya zina dan sebagainya, banyak orang minum arak dan seumpamanya. Ini ialah berulang kali. Dia telah zahir tapi berulang kali, berterusan. Ini alamat kiamat yang nombor dua. Yang nombor tiga ialah alamat kiamat ketika hampirnya kiamat, iaitu dipanggil alamat kiamat yang besar. Yang ketika hampirnya kiamat, yang mana alamat kiamat tu bila satu habis akan ditukar dengan yang lain. Dan kemudian sampailah berlaku di kiamat. Jadi beliau bahagikan tiga alamat kiamat. Pertama, alamat kiamat yang telah zahir dan telah habis. Yang kedua, alamat kiamat yang telah zahir dan dia berulang kali berlaku sampailah sebelum berlakunya alamat kiamat yang ketiga. Alamat kiamat yang ketiga ialah alamat kiamat iaitu yang dia zahir ketika hampir kiamat dan bila dia zahir, dia akan bersilih ganti satu persatu. Dia tak akan berulang lagi sampailah kepada berlakunya kiamat. Itu contoh iaitu yang lebih tahu dalam hadis, iaitu datangnya asap, Ya'jud, datangnya Dajjal, kemudian matahari terbit daripada barat, kemudian juga datangnya Ya'jud, Ma'jud, turunnya Nabi Nabi Isa AS dan lain-lain alamat kiamat, itu alamat kiamat yang ketiga. Jadi yang Nabi SAW bagi tahu dalam hadis ni ialah alamat kiamat yang bentuk yang kedua. Kalau berdasarkan pembahagian tadi. Kalau berdasarkan pembahagian tadi itu, ialah ini ialah alamat kiamat yang ke nombor dua. Alamat kiamat jenis yang kedua. Yang dah berlaku dan kemudian berulang kali berlaku. Dan alamat kiamat yang nombor dua ini secara umumnya, semuanya dah berlaku pada zaman kita ini. Kalau kita tengok yang Nabi SAW sampaikan, zaman kita ini semua dah berlaku. Semua dah berlaku. Tapi berterusan berlaku. Dan bila akan berlaku yang nombor tiga, hanya Allah SWT sahaja yang tahu. Itu dalam urusan Allah Ta'ala yang penting untuk kita mempersiapkan diri. Jadi tahu alamat kiamat berfaedah,
Tetapi yang berfaedah itu ialah sebenarnya kita bukan saja tahu tapi membuat persiapan untuk kiamat dengan meningkatkan iman dan amal soleh. Baik, kemudian Jibril alaihissalam berlalu, lepas tu Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya, Umar tahu tak siapa yang tanya tu? Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata bahawa Allah dan Rasul lebih mengetahui. Maka kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Jibril datang nak mengajar pada kamu agama kamu. Maka kan itu hadis ni iman, Islam, ihsan ialah merupakan perkara yang penting dalam agama. Kerana itu hadis ni dipanggil hadis yang menceritakan tentang arkanuddin, rukun-rukun asas dalam agama. Rukun-rukun asas dalam agama iaitu iman, Islam dan juga ihsan. Kemudian mengetahui alamat kiamat ialah mendorong kita, mengetahui alamat kiamat ialah mendorong kita supaya kita terus memantapkan iman, Islam dan ihsan tersebut. Kerana itu hadis ni iaitu disusuli dengan berkenaan dengan kiamat, kerana bila kita tahu tu kita akan takut, tambahkan lagi amalan kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik, wallahu alam, saya sampai itu sahaja. Saya tadi punyalah bajet ingat sampai 5 hadis, supaya 2 hadis. tak sempat. Khair, nak buat macam mana? Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ni sebenarnya satu hadis kerana begitu banyak makna. Jadi tak apa, yang penting kita dapat faedah dan yang penting kita dapat tingkat keamalan kita. Baik, wallahu alam, saya serahkan kepada pengerusi majlis. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka sallam. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Syekh untuk pencerahan yang sangat jelas. Okey, kepada sidang hadirin yang sedang menonton, bolehlah share, bolehlah kongsikan link FB kepada kawan-kawan. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada minggu hadapan di dalam hadis yang ketiga, iaitu 5 rukun Islam. Saya rasa setakat sini saja. Kita akhiri majlis taklim pada hari ini dengan tasbih kifarah dan suratul asr. Subhanallahi bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, rabbana rabbana inna ma'a kullin salamun 'alaikum wa rahmatullahi wa alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafii khusr, illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Insyaallah. Terima kasih. Terima kasih, Syekh.